favorita azul. Su falta de alojar. Nak tarik pinggang ke mak? Daniel, cuba kau gigit tangan adik Daniel. Bite his finger. He bully you, you bite his finger. Dia tarik kaki abang je. Abang, sepak je bang. Sepak je, sepak dik, sepak dik. Dah abang, abang tepi bang. Abang duduk lain. Dah bang, jangan main kipas bang. Duduk tempat lain bang. Abang duduk tempat lain. Daniel. Nak tarik pinggang ke? Nak tarik pinggang cakap?